Pohon. I un. I un. Daun. Ron. Ron. Akar kayu. Amut. Amut. Kayu. Ai. Ai. Duri. Ruin. Ruin. Kelapa. No. No. Tempurung. Iknurak. Iknurak. Pisang. Mu'u. Mu'u. Buah pinang. Buah. Buah. Rotan. Ua. Ua. Bambu. O. O. Bunga. Hunan. Hunan. Buah. Huan. Huan. Alang-alang. Keo. Keo. Padi. Umbla. Umbla. Beras. Pabreas. Pabreas. Nasi. Etu. Etu. Aku atau beta. Gau. Gau. Engkau atau lu. Go. Go. Dia. Ni. Ni. Kita atau katong. Gita. Gita. Kami atau batong. Gami. Gami. Kalian atau basong. Mi. Mi. Mereka atau dorang. Sia. Sia. Matahari. Lelo. Lelo. Hari. Lelong. Lelong. Malam. Hening. Hening. Bulan di langit. Hulan. Hulan. Bulan kalender. Hulan. Hulan. Bintang. Ada. Ada. Air. Air. We. We. Sungai. Meta. Meta. Hujan. Usan. Usan. Laut. Tasi. Tasi. Danau. Welihun. Welihun. Batu. Hatu. Hatu. Pasir. Dadean. Dadean. Tanah. Rea. Rea. Langit. Lanit. Lanit. Awan. Natas. Natas. Angin. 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 Hutan rimba. Alas. Alas. Gunung. Ren. Ren. Api. Imoring. Imoring. Asap. Masung. Masung. Abu. Yahun. Yahun. Debu. Reahun. Reahun. Panas api. Banas. Banas. Bakar. Gut. Gut. Dingin. Din. Din. Ikan. Ian. Ian. Burung. Manu. Manu. Telur. Telung. Telung. Anjing. Asu. Asu. Kalong. Ni'i. Ni'i. Kutu. Utu. Utu. Nyamuk. Namu. Namu. Tikus. Blaho. Blaho. Ular. Sao. Sao. Tanduk. Norung. Norung. Ekor. Iung. Iung. Hitam. Metan. Metan. Putih. Buti. Buti. Merah. Mea. Mea. Kuning. Mara. Mara. Biru atau hijau. Moso. Moso. Satu. Nehe. Nehe. Baik, terima kasih. Ya, terima kasih juga.